janji ditunaikan dan lahirlah negara baru. Manakala seruan azan bagi negara yang baru merdeka ini menyeru kepada tiap-tiap rakyat supaya membarui semula pembaktian kepada Tuhan dan Raja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi an'ama 'ala man kafaha wa jahad bil hurriyyati wal Parti Islam Semalaysia PAS mempunyai peranan yang tersendiri ketika memperjuangkan tanah Melayu dalam menjadikan Islam sebagai cara hidup. Antara perkara yang telah diperjuangkan oleh PAS dalam menuntut kemerdekaan Malaysia ialah PAS mengemukakan memerendum kemerdekaan supaya Malaysia menjadikan Islam sebagai agama rasmi persekutuan. PAS juga menegaskan supaya bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa rasmi bagi menggantikan bahasa Inggeris. Hasil daripada memorandum kemerdekaan ini, kita dapat menyaksikan keberkesanannya pada hari ini. Antaranya ialah tiada lagi penyiaran iklan arak di televisyen dan radio. Azan sentiasa dikumandangkan pada setiap 5 waktu solat di televisyen dan radio. Islam sendiri menganjurkan manusia mesti merdekakan diri dia, kalbu dia daripada kufur dan nifaq. Islam menyebut bahawa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini tonggak kemerdekaan orang Islam. Melayu Muslim, Cina Muslim, Inggeris Muslim, dia mesti pelepah diri dia daripada gangguan syaitan, daripada gangguan manusia-manusia yang perangai macam syaitan. Minal jinnati wan nas. Nabi kita Muhammad SAW pernah bersabda, anak-anak ni laksana kain putih yang bersih. Ibu bapa dan orang tua yang mencawakkan dia apa dia nak jadi, Islam ke apa ke. Termasuklah dalam memahami arti kemerdekaan. Sekarang ni dah sampai setengah abad kita merdeka dah, daripada Malaysia Timur, Malaysia Barat. Kita gabung semua sekali, berbelah buah negeri dan berbagai kaum, berbagai agama. Islam agama persekutuan. Dan kita boleh hidup dalam keadaan harmoni, aman. Adalah perkara ini perlu kita kekalkan. Pertahankan agama, pertahankan perpaduan, pertahankan kemerdekaan. Daripada saya, Abdul Hadi bin Haji Awang, Presiden PAS.